أو شو بيجي من أشتاء تبي بشنا رمانا عيد أنا فلما مالي تيجي من أمس ما بلغلي أنا فلما مالي سلام بلغلي أنا سلام سلام على كورتا على كافيا على كأنا غشي ما يوم بلغلي جبت دنيك الزيرو لا تفوكا دنيك تيجي أستك كم أم كم أم الزيرو كنا كم أم باي لا كابو كل دوبي نتما بلا شغل أبوشي ما يوم كم أم بيت دني داني أصلي دي أك مودي وعند ما لين تيجي دولا وبنا تا دني أكما جي لا شغل أبوشي ما يوم برا أكما لا أبوا فكان أكما لا كا ما يوم دني ولا مغمي لا أبوشي دولا فادو دني ولا مغمي لا أبوشي فلا دوما فادي دولا فلا بابادو Bukan nama aku, bukan nama aku. Bukan nama bosi panen ni, bukan nama bosi panen ni. Walau kau cuba tahu, dia tunggu tu, udah baku malam tu nama nak lagu si. Jadi bukan nama mereka. Ada ni bekuat dari kalau jilat kena, orang kena ira kapok. Jadi bukan bank yang animal orang kunci. Dia tunggu tu jilat mereka dari se, sama malam fara fara. Bangun bad dia suruh tu. Eh dari bad dia nak lagi bad juga dia. Eh dari ni panik ni mesti bank yang ano. Eh dari dia boleh kapok. Kau tak suruh dia kau kini ira kau beri. Eh boleh dia beri kau di. Wah itu suar dia, suar dia tu. Si naga dia boleh kono. Abang tu main aku kuma dia. Eh, dari bad dia bukan ke dunia. Dia tunggu tu, eh, boleh muka tu mampu tu cina. Dia tunggu tu, eh, boleh mana tu lebih la. Dia tunggu lebih dulu kita ubah. Dia tunggu lebih bad dia tu kau benda. Nanti orang muka kita dulu la. Muka sih la Allah jauh ni jabla. Dari muka dulu faham puja, abang dulu faham doa. Wah mana tu muka tak kuat di dalam. Eh, dari muka apa muka kuat di dalam. Abang bad dia dengan ni wah. Abang muka bad dia ni. Abang. Abang sekarang dia nu. Abang tak kuat di dalam. Abang ni walaian se. Abang pun abang dari muka barang mana kini. Kamu nak apa? Aku nak cari tukar jari benda. Ibu dia nak kumpul kena rakyat baca tesis budak. Nenek rakyat baca tesis budak nak apa? Nak apa? Tidak rakyat baca lagi sila. Nenek rakyat baca malu dia tahu tu. Okey, nak apa? Tidak lagi sila. Nenek rakyat baca macam mana untuk itu? Sudah sampai. Okey, nak apa? Nak apa? Tidak lagi sila. Kebi cari macam apa? Alala. Eh, dah ni ulo panik ciri musuh. Eh, panik ciri. Eh, dah ni aku musuh. Eh, musuh aku kula. Agak tidak sila. Okey, asal mereka jumpa kena bermakro. Sudah apa? Pergi ala. Eh, kita semua mengaku pergi ala. Kita boleh macam apa? Kali ni cuma saya tak mahu. Eh, kali ni kita. Sudah apa? Musuh aku eh buat ala. Ada apa? Antara apa dah? Dua orang dia dua beno kasih nak buat korang tahu lupa. Anak saya.
mai dânsa. Avea de la posibil. Cine? Avea furat la adenă cu lula. Că e facul venică, e facul venică. Și asta gălălu. Am la gălălu duhul tata ca dani una. E de sută sape. Am ales demonul gura ca filoca ca cibă zogoia. Care e gălălu de-aia lula. Oi, nena. Ne aia ira ca apă. Bela gălălu de vezi amiga oalea la birra. E de sută sape. Ne n-au pasă ca apă, ne au la ma apă. Ma apă. Ai tăsă cu tumura ca zilele, mănânc de pisier. Ne-au să avea cum apă. Cum am un bel, n-avem mănânc de un fara-fara. N-avem cum apă. Cum am un bel, n-avem cum apă de bruda. Cum am un bel, n-avem cum apă. Dar e bo bo bazuro kesu bam ni ba de ma wo fara ni tege. Wo ba wo ma fara. Ki ba bo da ma ti gabul. Ni bo bo bazuro kesu la nem so ki ba bo da la dani. E bo mu desuwe. Ni e bo mu desuwe. Mo chi na nanse ko ma ni dabla. Ni chi na ma ko ma ni dabla bi ni ni ga dama. Ya fo me ka jela bindeni. Ya fo ko ma ta bindeni. Be ga ni dani ba de so lo na. A ba da be we de so lo ma ba de chi to ko fai. Aga so de ni ka. Na ne ka ni se ande ku nyo na. Je do lo dani ande nyo na. Ana ta ni se be ya dabla. Nes mura muga muga ka besa ni mata. Ne dani ele sira ka jakwala. Ni mata iba bula te lafia. Ni mata iba de sia te lafia. Alors dis.